Breaking news, berita paling mengejutkan. Secara rasmi, Tengku Zafrul memfailkan affidavit untuk menentang permohonan banduan Najib Razak menjadi tahanan rumah. Untuk makluman Pak Cik Mat Cik Oto Arung dan lebih 33 juta rakyat, Tengku Zafrul Abdul Aziz sebentar tadi telah menulis surat rasmi kepada institusi Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur memohon kebenaran untuk memfailkan affidavit yang dikaitkan dengan tindakan undang-undang tahanan rumah ke atas bekas Perdana Menteri ke-6 Malaysia Datuk Seri Najib Tun Abdul Razak. Peguam Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri daripada firma Guaman Cecil Abraham and Partners telah menghantar surat rasmi berkenaan kepada Mahkamah Hakim Sivil Ya Arif Amarjit Singh hari ini. Minggu lalu Tengku Zafrul mendakwa terdapat kesilapan fakta dalam affidavit Timbalan Perdana Menteri yang juga merangkap Presiden AMNO Datuk Seri Dr Ahmad Zaid Hamidi yang menyokong usaha banduan Najib Razak supaya baki hukuman penjara 6 tahun yang dijatuhkan digantikan dengan tahanan rumah. Menurut surat itu, peguam Tengku Zafrul berkata bahawa mereka mempunyai arahan untuk memfailkan affidavit tersebut bagi menangani secara khusus. Perenggan 6 affidavit Presiden AMNO Datuk Sri Zaid Hamidi kerana ketidaktepatan fakta yang dikatakan wajib untuk diperbetulkan. Saya petik kenyataan surat rasmi Tengku Zafrul dan peguam yang dilantiknya. Untuk rekod kami selanjutnya diarahkan oleh anak guam kami iaitu Tengku Zafrul untuk menyatakan bahawa anak guam kami tidak mengambil sebarang pendirian mengenai merit mengenai pertikaian antara pihak-pihak bertelagah. Anak guam kami iaitu Tengku Zafrul hanya ingin memastikan bahawa fakta-fakta diletakkan dengan tepat di depan mahkamah yang mulia ini secara berkecuali. Maka dengan proses menghantar surat rasmi untuk filekan affidavit di pihak Tengku Zafrul ia adalah satu halangan terbesar untuk banduan Najib menjadi tahanan rumah. Saya ingin terus terang segala usaha dan strategi banduan Najib untuk menjadi tahanan rumah akhirnya dihalang secara rasmi oleh Tengku Zafrul. Persoalan paling kritikal. Siapakah di belakang Tengku Zafrul yang mengarahkan Tengku Zafrul untuk mencabar permohonan banduan Najib untuk menjadi tahanan rumah di hadapan Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur ini? Cuba Pak Cik Makcik Otto Arung komen. Siapakah di belakang Tengku Zafrul yang mengarahkan Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri itu memfailkan surat rasmi untuk mencabar Afi David, Presiden AMNO Zahid Hamidi bagi membebaskan panduan Najib dari penjara kanjang. Cuba Pak Cik Mak Cik Oto Arung komen dan jawab jika benar anda memahami semua wayang politik ini. Saya bagi maklumat rahsia. Tengku Zafrul ini dikatakan sangat rapat dengan Agung ke-16. Tengku Zafrul juga merupakan kerabat di Raja Istana. Tengku Zafrul sangat rapat dengan semua Raja-Raja Melayu. Tengku Zafrul dikatakan ada hubungan kekeluargaan dengan kerabat diraja agung ke-16. Tengku Zafrul ini bukan rakyat biasa ya Pak Cik Mak Cik Oto Arum, dia adalah kerabat diraja negara Malaysia. Tindakan Tengku Zafrul ini adakah diarahkan oleh pihak istana? Ini juga menjadi persoalan yang cukup-cukup krusial. Cukup Kerana dalam kes permohonan banduan Najib, saksi kritikal yang menyokong permohonan banduan Najib untuk menjadi tahanan rumah adalah Presiden AMNO Datuk Seri Zaid Hamidi. Pada awalnya, ramai pihak mencangkakan saksi kritikal itu adalah Agung ke-16 yang memberikan endorsement untuk bosku menjadi tahanan rumah. Tetapi, akhirnya rahsia ini terbongkar sejak minggu lalu. Saksi kritikal itu bukan kerabat diraja istana. Ia adalah timbalan Perdana Menteri dan Presiden UMNO, Datuk Suizaid Hamidi. Maka secara logik, jika benar banduan Najib mendapat titah addendum daripada Agung untuk menjadi tahanan rumah, sepatutnya yang menjadi saksi kritikal adalah Agung ke-16 bagi membantu banduan Najib memohon menjadi tahanan rumah di hadapan Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Malangnya perkara ini tidak berlaku Andai benar wujud titah tambahan atau arahan tambahan daripada Agung ke-16, Banduan Najib akan berjaya dalam permohonan untuk menjadi tahanan rumah jika beliau menjadikan Agung ke-16 sebagai saksi utama. So, beban di atas bahu Banduan Najib dan peguam-peguamnya adalah mereka perlu membuktikan. Adakah benar atau tidak benar. Agung ke-16 telah mengeluarkan arahan untuk banduan Najib menjadi tahanan rumah di dalam mesyuarat lembaga pengampunan satu bulan lalu. Adakah benar Agung ke-16 mengeluarkan titah addendum, titah tambahan untuk membebaskan banduan Najib dari penjara kajak? So, banduan Najib bersama peguam-peguamnya perlu membuktikan semua ini bukan cerita hikayat, bukan cerita legenda, bukan cerita kartun. Banduan Najib dan peguam-peguamnya mempunyai beban bukti yang sangat besar di hadapan hakim. Mereka perlu buktikan Minit mesyuarat bertulis di dalam lembaga pengampunan yang mana agung mengarahkan Perdana Menteri, Menteri Wilayah Persekutuan dan Peguam Negara untuk banduan Najib menjadi tahanan rumah. Jika perkara ini tidak dibentangkan di hadapan Hakim, maka Tengku Zafrul mempunyai peluang sebagai kerabat di Raja Istana membogelkan banduan Najib, menelanjangkan banduan Najib dan mengkantoikan game Zahid Hamidi tentang semua fakta dan titah edendam ini berunsur palsu, berunsur fitnah dan ia tidak wujud dalam minit mesyuarat lembaga pengampunan. watak Tengku Zafrul ini secara logiknya diutuskan oleh istana untuk memperbetulkan keadaan dalam proseding semakan kehakiman banduan Najib yang memohon untuk keluar dari penjara kajang sekaligus menjadi tahanan rumah. Saya mendapat maklumat sulit Tidak ada surat rasmi atau minit mesyuarat rasmi daripada pihak istana untuk bosku menjadi tahanan rumah. Mari kita flashback semula kalau anda semua masih ingat. Duliya Mahamulia Sultan Selangor pernah mengeluarkan titah diraja. tidak boleh mana-mana penjenayah besar sewenang-wenangnya mendapat pengampunan secara penuh. Agung ke-16 pernah mengeluarkan titah diraja selepas tamatnya perbicaraan kes rompakan 1MDB Bosku. Agung ke-16 menegaskan tidak mudah untuk mana-mana penjenayah mendapat pengampunan penuh di dalam negara Malaysia. Istana konsisten mengangkat prinsip kedaulatan undang-undang dan keluhuran perlembagaan. Maka Sepanjang Pemerintahan Agung ke-16, Baginda tidak meluluskan permohonan banduan Najib untuk mendapat pengampunan penuh. Ini adalah indikator dan parameter politik yang menunjukkan Agung mengekalkan kedudukan banduan najib dalam penjara kaja. Malah sehingga hari ini Agung ke-16 tidak ada mengeluarkan apa-apa kenyataan media rasmi untuk menjadikan banduan Najib sebagai tahanan rumah. Agung bersama lembaga pengampunan membuat kenyataan media rasmi. Sebaliknya, banduan Najib kekal berada dalam penjara kacang sehingga tahun 2028. Oleh hal demikian, saya tidak terkejut apabila kerabat diraja istana Tengku Zafrul yang sangat rapat dengan Agung ke-16, yang sangat rapat dengan Sultan Selangor, yang sangat rapat dengan Sultan Johor, yang sangat rapat dengan Raja-Raja Melayu, mencabar permohonan banduan Najib untuk bebas dari penjara kajang untuk menjadi tahanan rumah. Jika kes mahkamah ini, semakan kehakiman ini ditolak oleh hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur dan tidak berpihak kepada banduan Najib, maka end game untuk presiden AMNO dan parti AMNO mereka akan dikecam habis-habisan kerana menipu di mahkamah dan menjual nama aku untuk menutup skandal rompakan 1MDB skandal rompakan berpuluh-puluh bilion ringgit ini hanya semata-mata untuk membebaskan banduan Najib Daulat Tuanku yang dipertuan pertuan Daulat Tuan Kerajaan Raja Melayu, checkmate and came over. Banduan Najib yang terkejut badak apabila Tengku Zafrul secara rasmi menghantar surat kepada Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur untuk memfailkan affidavit bagi memperbetulkan semua fakta tentang permohonan Banduan Najib untuk menjadi tahanan rumah yang mempunyai unsur-unsur kesilapan fakta dalam institusi kehakiman negara. Selamat maju jaya banduan Najib. Bosku masuk perangkap sendiri. Sekian, terima kasih.